Hai, Assalamualaikum. Saya Arif daripada Bentley Music Bukit Bintang. Hari ini saya nak buat produk showcase Mini Lenny M untuk electric guitar. Okey. M ini memiliki gain, level, tone, delay dan volume. Dia juga memiliki dua channel, clean dan drive, dan input AUX in, LSI dan input earphone. Okey, untuk power supply ini bagi Lenny M ni, okey, you guys boleh menggunakan power adapter 12 volt DC bersamaan 750 mA atau 6 biji bateri AA. Okey, Mini Lenny M ini ada pelbagai model iaitu Mini Lion, Mini Super dan Mini ST Super. Satu kelebihan Lenny M ini ialah you guys boleh menggunakan extra effect melalui application Tone Bridge yang boleh di-download di Android dan Apple App Store. Okay, selain itu, Mini Lenny M ini juga ada model Bluetooth iaitu Mini STB Lion dan Mini STB Super Group. Lenny Mini M ini sesuai untuk praktis dan senang untuk dibawa travel. Produk ini hanya terdapat di Bentley Music Showroom dan Bentley Online Shopping.